Ucapan. Ucapan. Haa, Mak. Ucapan. Selamat hari ini. Hari ini. Ya Allah. Siapa tak berhenti? Berhenti. Nanti tak apa. Saya salam. Apa? Ha? Jadi, dah salam. Nenek. Mak. Mak dia. Jom. Mana sekolah? Nen. Tak. Enggu. Enggu. Eca. Dah tak panggap dulu. Dia rasa. Benda ni pun tak ada arah. Tomat. Pis. Buang. Biar. Maun. Ebi. Eca. Akan cuba dipenuhi.